因为我们马来西亚这个海域是跟政府啊，跟日本政府那个海域也是很靠近啊，所以呢，我们也是很担心啊，我们的人也是很担心，因为他们有用这个海产啊，一类的啊。那么呢，如果我们这次呢，我们是用和平的请愿来呼吁，希望日本政府能够停止啊。Kesan daripada air tercemar tu akan sampai ke tepi laut negara kita, khususnya pantai timur, dan Pahang ialah salah sebuah negeri di pantai timur, dan kita memang berasa susah sebab walaupun ada rayuan daripada berbagai pihak termasuk penduduk sukun sendiri dan juga daripada negara-negara lain dan juga organisasi-organisasi NGO daripada seluruh dunia.